Selamat datang ke Awakening Wednesdays. Kami sedang mendalami hati Tuhan hari ini dalam siaran kami, Mercy. Kami sayang Anda, semua pendoa, Anda sebahagian daripada Awakening Prayer Hubs atau tidak, kami menjemput Anda untuk menyertai keluarga kami. Kami berada di lebih 100 negara di dunia dan kami menjemput Anda untuk mula hub supaya kami dapat melatih Anda membawa Anda ke dalam keluarga kami. Kita akan mulakan hari ini dengan devotional pendoa syafaat saya. Saya akan mengajar Anda dari situ. Saya bukan sekadar membaca, saya akan menghuraikan, saya akan mengejar. Dan renungan hari ini dipanggil Mercy Me, dan ayatnya dari Keluaran 32 ayat 33, dan dia berbunyi, namun sekarang, jika engkau akan mengampuni dosa mereka, tetapi jika tidak, aku berdoa, hapuskanlah aku dari kitabmu yang telah engkau tulis. Wah, itulah hati yang seorang pendoa syafaat. Mari kita berdoa. Anda yang kerana memberi ucapan hari ini, berikan telinga untuk mendengar apapun tahap mereka, angkat mereka lebih tinggi, bantu mereka menyelami hatimu, seperti yang dilakukan Musa. Dalam nama Yesus. Amin. Kasihan. Jadi Musa, dia bukan sekadar seorang nabi, dia adalah seorang pendoa syafaat. Dan sebenarnya semua nabi adalah pendoa syafaat. Saya berharap saya dapat menyampaikan message itu dari setiap bumbung di dunia. Musa menunjukkan di sini hati seorang pendoa syafaat. Sebenarnya, itulah hati Tuhan. Yesus adalah dan masih seorang pendoa syafaat. Dia duduk di tempat-tempat syurga, dia di sebelah kanan Bapa, sentiasa berdoa syafaat untuk Anda. Dan saya, jadi, Musa, dia dikenali dalam sejarah Alkitab sebagai orang yang paling lemah lembut di muka bumi. Dan sebenarnya dalam kitab suci, dia menulis itu tentang dirinya sendiri. Dia mencatatkan kata-kata tersebut. Dia adalah orang yang paling lemah lembut di muka bumi. Itu menunjukkan sesuatu kepada hati seorang pendoa syafaat. Pendoa syafaat memerlukan kerendahan hati tertentu untuk masuk ke dalam alam doa yang lebih mendalam. Saya katakan pendoa syafaat lebih berjaya apabila mereka mendekati Tuhan dengan semangat kerendahan hati. Dan ini menandakan pelayanan Musa. Dia adalah seorang yang mengikut hati Tuhan, sama seperti Daud, dan dia juga seorang yang penuh belas kasihan. Jadi, ketika Musa berada di Gunung Sinai bercakap dengan Tuhan dan menerima 10 perintah yang ditulis oleh jari Tuhan sendiri, orang Israel berada di kem, membuat Tuhan baru, anak lembu emas. Boleh Anda bayangkan? Ia sangat mengejutkan. Ia sangat mengejutkan. Ia sangat mengejutkan saudara Musa, Harun, membantu menyelaraskan penyembahan berhala. Meninggalkan orang nomor 2 Anda, saudara Anda, memimpin pemberontakan besar-besaran terhadap Tuhan. Harun sebenarnya memberikan mereka strategi, bawa semua anting-anting Anda, emas Anda, bawa semuanya ke sini. Dan dia menggunakan semua ini bukan untuk memuliakan Tuhan, tetapi untuk dilemparkan ke dalam api. Dia berkata, saya melemparkannya ke dalam api dan ia keluar sebagai anak lembu emas. Siapa tahu itu adalah perbuatan syaitan? Berapa ramai tahu itu perbuatan syaitan? Ia keluar begitu sahaja. Namun, itu adalah perbuatan syaitan. Tim bukan diilhamkan oleh Tuhan, kan? Ia diilhamkan oleh musuh. Ia adalah satu godaan. Dan bahkan Harun terpedaya dengannya. Jadi orang Israel berani mengisytiharkan bahwa anak lembu emas ini adalah Tuhan yang membebaskan mereka dari Mesir. Dan kemudian, menambah penghinaan kepada kecederaan, Harun dibuat sebuah altar di hadapan anak lembu emas dan mengisytiharkan satu perayaan pada hari berikutnya. Dan orang Israel membawa korban bakaran dan korban pendamaian dan merayakannya. Tolonglah, ini gila. Ini adalah keajaiban bahwa kemurkaan Tuhan tidak turun dan menghapuskan mereka semua. Tetapi lihat, Tuhan tahu dia mempunyai perantara. Tuhan tahu dia mempunyai perantara. Tuhan mencari seorang lelaki yang akan berdiri di celah, seorang wanita yang akan berdiri di celah, seorang anak yang akan berdiri di celah dan menutup jurang. Dia mencari seseorang untuk berdiri di bandar mereka, bandar Anda. Dia tidak mencari orang di bandar Anda yang akan berdiri di tempat doa dan menahan disiplin. Kita menuai apa yang kita tanam. Saya tidak percaya bahwa Tuhan menghantar taufan untuk menghakimi bandar dan negara. Banyak gereja musnah, orang Kristen mati dalam peristiwa ini. Tetapi saya percaya kita menuai apa yang kita tanam. Dan jadi, inilah perkara Tuhan melihat semuanya. Ini bukan Musa terkejut. Yosua dia seperti apa? Kedengaran seperti perang di kem. Dan Musa seperti tidak itu bukan apa yang berlaku.
Dan Tuhan Moman melihat semuanya. Dia tidak terkejut. Dia sudah tahu ia akan berlaku sebelum ia berlaku. Dan Tuhan berkata kepada Musa dalam Keluaran 32, dan kita akan baca dalam ayat 9 dan 10, dia berkata, "Aku telah melihat bangsa ini, dan sesungguhnya ini adalah bangsa yang degil. Oleh itu, biarkan aku sendirian, supaya kemarahanku dapat membakar terhadap mereka, dan aku dapat membinasakan mereka. Dan aku akan menjadikan engkau satu bangsa yang besar." Tuhan yang Maha Kuasa mencadangkan kepada Musa, orang paling lembut di bumi, dan kerana kerendahan hatinya, kerana itulah maksud kelembutan. Dia mungkin berkata, "Tuhan, aku setuju. Orang-orang ini degil, mereka telah menyusahkan aku, hanya mengeluh, satu demi satu masalah. Aku penat. Mari mulakan semula dengan aku." Tetapi kerana kerendahan hati Musa, di mana kerendahan hati, kasih, pengorbanan, ketiga-tiganya, kerendahan hati, kasih, pengorbanan, elemen utama perantara berkesan. Musa boleh berkata, "Saya tidak mahu kaitan dengan orang-orang ini. Kita boleh lebih baik hanya engkau dan aku, Tuhan. Berikan istriku. Kita mulakan semula seperti Nuh dan keluarganya." Tapi tidak, itu bukan apa yang Musa katakan. Dia menghadapi banyak cabaran dengan orang Israel, tuduhan datang terhadapnya, dan dia boleh saja bersetuju. Tetapi sebaliknya, saya katakan sebaliknya, Musa memohon kepada Tuhan untuk belas kasihan. Itu hampir tidak pernah didengar selepas segala yang dia lalui, selepas segala yang dia lihat. Walaupun bukan untuk dirinya, kemarahan tentang bagaimana mereka berpaling dari Tuhan yang membebaskan mereka dari Mesir. Keluaran 32, 31, 32. Musa berseru, dia berkata, "Oh Tuhan, orang-orang ini telah melakukan dosa besar dan telah membuat untuk diri mereka sendiri Tuhan emas. Namun sekarang, jika engkau akan mengampuni dosa mereka, tetapi jika tidak, saya berdoa, hapuskanlah saya dari kitabmu yang telah engkau tulis." Boleh Anda bayangkan? Sekarang dia seolah-olah dalam satu cara. Anda mungkin mengatakan dia sedang menggunakan kad kelebihannya dengan Tuhan. Dia sedang menggunakan kad kelebihannya dengan Tuhan. Karena dia seperti, "Tuhan, jika engkau akan mengambil mereka, ambillah saya bersama mereka." Tetapi dia tahu Tuhan tidak akan mengambilnya. Orang-orang adalah masalah. Musa menyebabkan masalah kemudian, tetapi bukan di sini. Musa berhadapan dengan Tuhan. Orang-orang hilang akal, mengikuti roh aneh, suara syaitan, godaan, dan berdosa terhadap Tuhan. Dan bukannya Musa berkata, "Ya, hapuskan mereka Tuhan." Dia berdoa syafaat. Dia berdoa syafaat. Dia mengenal pasti dengan dosa mereka dan dia berdoa syafaat. Dan apakah hasilnya? Nah, sudah tentu. Tuhan tidak memusnahkan orang Israel. Dia hanya memegang tanggung jawab kepada mereka yang melakukan dosa. Musa tidak termasuk di antara mereka. Sekarang doa syafaat Musa yang tidak mementingkan diri sendiri. Ya, doa syafaat yang tidak mementingkan diri sendiri karena kadang doa syafaat tidak didorong, tidak mementingkan diri. Kadang-kadang doa syafaat didorong oleh keinginan untuk dilihat, untuk diketahui, "Saya berdoa untuk Anda, Anda berjaya." Saya berdoa, kadang-kadang motivasi, kadang-kadang doa syafaat tidak didorong oleh kasih. Doa syafaat Musa di sini didorong oleh kasih. Kasih kepada Tuhan. Lihat, Tuhan tahu bahwa Musa akan berdoa. Tuhan tahu bahwa Musa akan berdoa syafaat. Itulah sebabnya dia memberitahu Musa apa dia akan lakukan. Dia tahu apa Musa dan orang Israel akan lakukan. Dia tahu mereka akan membuat anak lembu emas. Musa tahu, Tuhan tahu apa Musa akan lakukan. Tuhan tahu Musa akan berdoa. Itulah sebabnya dia memberitahu Musa apa dia akan lakukan. Dia tidak mahu memusnahkan mereka. Mereka memimpin dan berdosa bertanggung jawab. Tetapi seluruh bangsa tidak binasa kerana dosa beberapa orang. Doa syafaat Musa yang tidak mementingkan diri menyelamatkan banyak nyawa orang Israel, dan pendoa syafaat akan berbuat baik, memupuk hati penuh belas kasihan terhadap mereka berdosa terhadap Tuhan. Apabila jatuh, melakukan kesilapan, gagal, atau berdosa, mahu kemurkaan Tuhan. Atau lebih suka belas kasihannya? Saya tahu jawabannya. Lebih suka belas kasihannya. Saya juga. Kebenarannya, kita semua telah jatuh pendek dari kemuliaan Tuhan. Kita semua berdosa dan jatuh pendek dari kemuliaan Tuhan. Jadi kita perlu menjadi pendoa syafaat belas kasihan. Bukan sama ada kita fikir mereka layak atau tidak. Tiada seorang pun layak. Itulah intipati belas kasihan, yaitu ia tidak layak. Belas kasihan adalah tidak mendapat apa kita layak. Betul? Rahmat adalah
adalah mendapat apa kita tidak layak. Jadi pendoa syafaat, ingatlah ini, sebab Tuhan mungkin memanggil berdoa syafaat satu kumpulan orang atau seseorang tidak suka dan fikir mereka layak mendapat apa mereka dapat, tetapi kita bukan hakim. Yesus adalah hakim dan Tuhan tidak mahu ada yang binasa, tapi semua datang kepada pertobatan. 2 Petrus 3:9. Jadi berdirilah di celah orang berdosa. Berdirilah di celah walaupun orang Kristen berdosa. Pemimpin mungkin tahu melakukan perkara buruk. Berdoalah mereka. Berdoalah belas kasihan Tuhan. Itulah sebahagian panggilan pendoa syafaat, yaitu belas kasihan, dan saya ingin mengajak hari ini menjadi penyayang. Tidak boleh memberikan apa tidak terima, tetapi telah menerima belas kasihan. Jadi jika merasa terhukum atau bersalah atau tidak dapat menerima belas kasihan dan kasih Tuhan, perlu sembuh. Kenapa? Kerana tidak boleh memberikan belas kasihan. Tidak akan berdoa belas kasihan kerana belum menerimanya, jadi ia tidak ada dalam hati. Kami mempunyai trek penyembuhan dalaman yang merupakan sebahagian Awakening Prayer Hub dan kami menggalakkan semua pemimpin melaluinya. Ia ada dalam kumpulan peribadi khas, tetapi kami mahu sertai kami. Kami mahu melengkapkan, kami mahu membangkitkan. Bandar memerlukan doa. Tidak perlu berdoa sendirian lagi, kerana kami mempunyai ratusan pendoa syafaat di seluruh dunia suka berdoa. Kami menyediakan titik doa. Kami menyediakan alamat email. Kami menyediakan latihan, persekutuan, pemimpin wilayah, bimbingan, semuanya ada. Jika ingin bergabung dengan kami hari ini, pergi ke awakeningprayerhubs.com new dan periksalah. Jika berada di negara dunia ketiga, mungkin layak penajaan. Jadi Bapa, betapa bersyukurnya Engkau Tuhan kami. Tiada siapa seperti Engkau. Engkau Tuhan indah, suci, benar, dan kami memberikan Engkau semua pujian dan kemuliaan. Kami memuliakan nama-Mu, dan Tuhan, kami meminta Engkau memberikan kami hati penuh belas kasihan. Bantu kami menerima belas kasihan-Mu dan tidak pernah berdiri di tempat hakim, tidak pernah merampas kuasa atau kedudukan-Mu sebagai hakim semua. Bantu kami Tuhan berjalan dalam kasih, pengorbanan, dan kerendahan hati dalam nama Yesus. Amin. Dan amin sekali lagi. Kawan-kawan, jika ingin mendapatkan salinan Intercessors Devotional, dapatkan di Amazon atau jenniferleclaire.org. Hari yang penuh kejayaan.